Okey, terima kasih kerana masih lagi bersama dengan kami di Malaysia hari ini uh, untuk bercerita dan berkongsi dengan anda semua. Kalau mungkin uh, kes yang terkini saya dapat uh, melihat kepada enam tahun lepas. Tak tahu hmm. kalau mungkin ada lagi kes-kes terbaru yang kita tak bicarakan. Hmm. Tetapi kita nak bercakap tentang satu penyakit yang dijumpai oleh dua saintis Jerman hmm. pada tahun 1980-an macam tu. iaitu difteria. Dan difteria ni sebenarnya uh, vaksinasi untuk penyakit difteria ni telah wujud sejak 1932, hampir 100 tahun mm -hmm. dan dah uh, hampir-hampir pupus ya uh, kalau kita tengok uh, sejarah uh, perubatan manusia ini. tapi muncul kembali dan kita ingin tahu sebabnya dan kenapa ia semakin menular di negara-negara di -negara, eh, negeri-negeri di Malaysia. Jadi bersama kita pada pagi ini Dr. Nur Hidayah Pagar Pediatrik Hospital Sultan Abdul Aziz Shah University Putra Kuala Lumpur yang ingin boleh menyuluh apa yang gelap di sini. Okey. Uh, Dr. Hidayah, terima kasih banyak-banyak. Kita bercakap tentang soal kesihatan ini hmm. um, dengan kita tahu keadaan di mana difteria ini dia punya simptom lebih kurang sama hmm. dengan mereka yang mungkin Covid hmm. ataupun kita melibatkan penyakit berjangkit. Okey. Hmm. Okey tetapi dia macam ada kekeliruan dekat situ bila orang sakit tekak sakit tekak semua sakit tekak demam mungkin semua orang boleh demam tapi bagaimana kita nak kategorikan ataupun klasifikasikan difteria ini sebagai difteria okey terima kasih um, jadi uh, kepada balik kepada soalan apakah sebenarnya difteria ini uh, sebagaimana intro yang Nas, uh, telah uh, nyatakan tadi Uh, Difteria ini sebenarnya disebabkan oleh uh, kuman atau bakteria yang mm. kita namakan Corine Bacterium diphtheriae mm. yang ditemui sekitar satu abad yang lalu. Mm. Uh, jadi um, ia, ia adalah satu penyakit serius yang uh, mudah untuk berjangkit, yang melibatkan saluran pernafasan mm. dan ia menyebabkan komplikasi kepada jantung dan saraf yang akhirnya membawa maut. Mm. Yeah. Boleh membawa maut. Yeah. Ya? Okay. Jadi um, bila kita sebut tentang bakteria ini sebenarnya ia berumah di tekak kita. Mm -hmm. ha, jadi um, dia punya uh, dia colonize in human dalam uh, apa manusia mm -hmm. dan cara penyebarannya sudah tentu melalui droplets mm -hmm. ataupun uh, titisan uh, cecair dari mulut. Uh, tekak dan hidung ketika pesakit itu macam batuk atau bersinlah Atau bercakap dengan cara ya, biasa. Ya, atau pun. bercakap dengan biasa. Hmm. Okey, doktor, uh, kita stop sekejap dekat gambar tadi. Okey, mungkin anda dapat saksikan juga skrin ini. Hmm. Uh, kalau kita saksikan bahagian tekak ataupun tonsil itu, hmm. kita boleh katakan ianya tonsil yang agak serius. Jadi macam mana kita nak tahu ini adalah antara simptom ataupun a warning sign yang sebenarnya anak mungkin terkena jangkitan difteria ini? Okey, jadi uh, pembekakan tonsil ni sebenarnya bukanlah spesifik kepada difteria sahaja. Apa-apa mm -hmm. jangkitan virus atau bakteria juga boleh menyebabkan tonsil yang bengkak. Mm -hmm. Tetapi apa yang uniknya pada difteria ini, jika anda dapat lihat ada selaput di situ ya, mm, selaput putih yang, itu, yang ya. kita mm. panggil greyish actually mm. pseudo membrane. Ha, pseudo membrane. Mm. Jadi selaput ini sebenarnya dia melekap uh, sangat uh, rapat dengan sel-sel mm. tu dan jika kita cuba untuk buangkan dia dia akan menyebabkan pendarahan okay faham. yeah so okay. this is the unique part of diphtheria mm. yang mana kalau kita tengok buka tengok ah uh, this is difteria mm. okay. uh, kita akan syak diphtheria. tapi apa yang kita menakutkan di sini uh, adalah uh, Uh, bahaya kepada secondary condition. Jadi seperti yang dikatakan boleh menyebabkan uh, sakit jantung ataupun radang jantung. Uh, adakah itu merupakan penyebab utama kematian? Okey. Jadi sebenarnya uh, penyebab utama kematian uh, kita tengok tadi kan, mm -hmm. ia menyebabkan salur pernafasan itu menjadi sempit. Ah Dan nafas. penyakit ini lebih uh, kerap uh, dialami oleh kanak-kanak lah sebenarnya. Hmm. Jadi, kita tahu kanak-kanak selalu pernafasan mereka sendiri pun nak dibandingkan dengan orang dewasa adalah sempit. Hmm. Jadi, um, kebanyakannya adalah disebabkan sukar untuk bernafas. Sebenarnya satu ketika dulu ya penyakit ini dipanggil uh, strangling angel. Strangling ah, angel. Ah okay. uh, sebab dia menyebabkan kesukaran untuk bernafas tu. Hmm. Ah Jadi okay. kematian uh, berpunca daripada uh, kerongkong yang terlalu sempit. Ya kebiasaannya disebabkan oleh uh, kegagalan dari segi uh, pernafasan mm -hmm. dan uh, yang sampingan juga sebab uh, Bakteria ini juga menyerang direct kepada tisu-tisu jantung. Mm -hmm. Ah ha, ia menyebabkan pembengkakan jantung kita panggil myocarditis mm -hmm. dan uh, akhirnya akan membawa kepada kegagalan jantung. Mm -hmm. ha, so yang ni efek dia lambat sikit mm -hmm. berbanding dengan pernafasan tadilah. Mm -hmm. Ah ha, tapi akhirnya membawa okay. kematian juga. Mm -hmm. uh, bagaimana cara ia membawa komplikasi dalam organ-organ penting dalam badan kita? Kalau kita katakan tentang bakteria ataupun toksin yang yeah. dah berumah dalam rumah dalam badan ini. Betul. Betul. Okey, jadi bila uh, bakteria ini dia menyerang badan manusia dia uniknya dia menghasilkan toksin yang kita panggil exotoxin dan endotoxin hmm. so dua-dua toksin ini dia membunuh sel-sel perumah hmm. ha, jadi um, dia bukan sahaja di rumah hmm. eh, sorry di tekak hmm. tapi juga di jantung dan di saraf hmm. ha, tempat ha, tempat yang reseptor tu ha, untuk menerima toksin tu jadi sebab itulah bahagian-bahagian organ ini sebenarnya yang lebih terjejas. Uh -huh. Tetapi sekiranya keadaan pesakit menjadi lebih kritikal, sudah tentu ia akan melibatkan organ-organ lain juga uh -huh. seperti buah pinggang yang kita yep. panggil yep. organ failure lah. Uh -huh. uh. Yep. Tapi alhamdulillah kalau dapat kita detek awal ni sebenarnya rawatannya adalah boleh dikatakan simple juga ya boleh boleh doktor ulaskan? Okey, sebenarnya Nas nak kata simple tu taklah berapa simple juga. Satu mm -hmm. detection tu. Mm -hmm. So actually uh, setelah dijangkiti penyakit ini adalah sangat penting untuk mm. ibu bapa terus membawa ke hospital. Mm. Ha, kerana dia ada macam golden hour lah okay. sebelum toksin itu merebak okay. ke badan. Ha. Okay. Jadi setelah pesakit ini dijangkiti dibawa ke hospital, para petugas kesihatan akan um, Melakukan notifikasi lah mm -hmm. tentang penyakit berjangkit dan mengasingkan pesakit ini mm. kerana ia sangat mudah menular atau merebak. Uh, sebenarnya sehingga 4 minggu sekiranya pesakit tidak mendapat rawatan. Hmm. Ya. Okey, um, kita dah fahami tentang bagaimana keadaan secara fizikalnya yang kita boleh katakan sebagai warning sign itu adalah berada pada tahap yang serius. Anda perlu membawa anak anda ke ke hospital yang berdekatan. Uh, bull neck pun tadi ya, kan betul. itu antara kelenjar yang bengkak yang nampak secara fizikal hmm. yang tak nampak Apakah kesan-kesan simptom yang tak nampak? Mungkin dari segi urin ataupun dalam badan, ke mm. kegagalan apa yang mungkin kita tak dapat nak detect yang perlu diberi perhatian? Okey, sekiranya mana-mana um, kita panggil warning sign lah untuk mm. ibu bapa bawa anak-anak ni tak kisahlah sakit apa kan. Sekiranya nampak anak itu lemah, sudah tidak mahu uh, makan atau minum, mm. maksudnya tidak boleh mm. tolerate orally mm. ha, dan um, uh, nampak nafas tu laju. Mm. Ha, mm. Itu biasanya mm. tiga benda yang doktor kanak-kanak oh, akan pesan. Mm you bring your child as soon as possible. Oh. Betul. Betul. Okay, okay. Saya pun cakap. Baringkan <laughs> anak, tengok perut anak macam mana. Itu yeah. adalah pertama sekali kan kalau Betul. kita bawa anak kita untuk uh. diagnosis kan? Yeah. Kita tengok perut sama ada dia dah bernafas dengan cukup laju ataupun tidak kan. Betul. Okey, okay, okay. menarik. Jadi, tumpuk-tumpuk putih yang kita nampak tu dia hanya berada di kawasan kerongkong saja atau? Dia sebenarnya dia berada di uh, dia boleh uh, menyelaputi saluran pernafasan. Saluran pernafasan. Ah, jadi yang kita nampak tu dia bermula dengan kerongkonglah. Mm -hmm. Ah, ha, tapi saluran dan kita sebenarnya hmm. boleh sampai ke paru-parulah. Hmm. Ah ha. okey bagaimana kalau difteria dalam kalangan dewasa pula? Okey so sebenarnya uh, kita ada program vaksinasi kan yang memberi perlindungan terutamanya kepada kanak-kanak. Tetapi apa-apa vaksin pun uh, semakin kita dewasa, efek kepada vaksin ini dia sebenarnya semakin berkurangan betul. Hmm. Ha. jadi untuk individu terutamanya yang berisikolah hmm. yang uh, semakin meningkat dewasa kan. Hmm. Ha. jadi uh, sebenarnya Dewasa juga perlu menerima vaksin ini mm -hmm. sebenarnya sekali dalam 10 tahun. Oh, ah. sekali dalam 10 tahun. Jadi inilah dia jadual imunisasi kebangsaan. Ya, ...umur betul. berapa? Betul. Ha, ini untuk kanak-kanak saja. Tapi ialah seperti untuk kanak-kanak. Ha, seperti yang doktor kata Tapi untuk Tapi kalau kita lengkapkan ini. DTaP itu dah dah okey kan dah sekali kan. Ah, betul. DTAP, dah kalau dah ya, kalau uh, DTaP itu... untuk, ha, untuk kanak -kanak, 6 selangkai. Ah, mm -hmm. untuk kanak-kanak 6 selangkai. Tapi sebenarnya kalau dewasa tu kita panggil Tdap dia dia hmm. lain sikit hmm. ha, tapi dia still ada difteria lah. Hmm. Jadi yang bagusnya DTAP di itu, hmm. uh, dia bukan saja protect against difteria lah hmm. ha, tetapi ada lagi lima penyakit lain yang hmm. kita panggil serangkai itu. Sekali jalan. Ah ha, sekali jalan. Jap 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 <laughs> dah. Tidak tu okay. yang orang dalam fasa pregnancy itu ke? Ah betul. Oh, ha. okay. Okay, okey. Okey, apa yang saya mungkin muskil di sini. Penyakit difteria hampir pupus kalau kita tengok dalam tahun 2000, 2010 macam itu sangat-sangat kurang. Tiba-tiba melonjak naik ya. semula terutama di kawasan-kawasan pedalaman. Ya. Jadi apa mungkin puncanya di sini? Okey, uh, sebagaimana yang kita tahu, seperti cerita yang satu abad yang lalu kan, hmm. masa tu semua orang pening, pening. Kenapa ni? Sakit tekak mati, sakit tekak mati kan. Hmm. Dan uh, setelah uh, vaksinasi yang first introduced tu, hmm penurunan mendadak kes kematian hmm. dan kes jangkitan difteria sampai dia tak lagi dilabel uh, common childhood illness. Hmm. Ha, bukan lagi yang penyakit yang biasa di kalangan kanak-kanak. Hmm. Hmm. Jadi um, di Malaysia uh, setelah tahun dalam 1972 di mana program imunisasi kebangsaan ini diperhebatkan hmm. jadi kita dapati um, penyakit ini sudah um, tidak lagi menjadi penyakit yang kita risaukan sangat Atau berbahaya ha, ya. ha, ataupun berbahaya. Malangnya uh, sekitar tahun 2015-2016 mm -hmm. kita dapati ada pen, semakin peningkatan lah mm -hmm. kes-kes difteria um, yang kalau kita baca keratan akhbar semua uh, banyak yang kes-kes kematian baru-baru ini dalam 2018-2019, uh, 2020, 2020. Mm -hmm. dan semua hampir semua kes-kes yang um, meninggal itu adalah anak-anak yang tidak menerima vaksinasi. Vaksin. Hmm. Okey, ini membuktikan peratusan untuk kita mengurangkan sedikit kadar jangkitan ini dapat diselamatkan dengan kesedaran mengambil vaksinasi eh. Betul. Bukan kata kita mengambil vaksinasi ini memang kita menolak habis-habisnya difteria, hmm. tetapi dapat mengurangkan komplikasi-komplikasi yang bukan boleh menyelamatkan nyawa hmm. anak-anak kita. Kita nak bercakap tentang rawatan pula. Ya. Kalau mungkin vaksinasi boleh mengekang kita daripada mengalami komplikasi dan juga seseorang itu dijangkiti, hmm. bagaimana kalau seseorang dah pun Berada pada tahap yang serius, kita dah nampak ada tanda-tanda yang agak menyebabkan ianya berada dalam keadaan kondisi kritikal. Rawatan yang dilakukan adakah ianya terus kepada pembedahan ataupun bagaimana? Okey, sebenarnya rawatan dia adalah uh, rawatan perubatan lah. Hmm. Uh, jadi pesakit diisolasikan dan uh, kita terus uh, memberi uh, difteria antitoxin uh, kepada hmm. pesakit panggil DAT melalui hmm. uh, suntikan ya melalui suntikan hmm. jadi sebenarnya nampak mudah kan hmm. you just give antitoxin and patient will be habis okay cerita. kan hmm. habis cerita tapi antitoxin ni bukanlah satu ubat yang mudah untuk didapati ha ah. ha stoknya terhad bukan semua hospital hatta hospital-hospital besar pun bukannya semua ada antitoxin antitoksin ini dan um, kosnya juga jauh lebih tinggi kalau kita nak bandingkan dengan kos vaksin itu sendiri. Okay. Jadi antitoksin ini diberikan dosnya berbezalah mengikut tahap jangkitan uh, pesakit uh -huh. dan uh, antitoksin ini tidak mengekang uh, penularan penyakit ini uh -huh. tetapi dia sebenarnya mengurangkan komplikasi uh -huh. jika diberikan pada uh, masa yang awal uh -huh. uh, pada waktu awal sekiranya toksin itu sudah merebak ke satu badan jadi uh -huh agak um uh, rendah uh, apa peluang untuk um se uh, kurangkan komplikasilah. Kalau Anemizati lebih lega dengan rawatannya, saya lebih lega kalau ada pencegahannya. Ha. Jadi kalau kita lihat di sini nasihat kepada ibu dan bapa yang mungkin pada waktu yang moden ini mungkin lepas penularan wabak COVID-19 mereka mungkin lebih uh, akur kepada homeopati dan sebagainya. Hmm. Nasihat doktor sendiri untuk ibu bapa di luar sana yang doktor sendiri pernah nampak kes-kes macam ni kan okey uh, sebenarnya tambahan kepada tadilah selain antitoxin, mm. uh, kita juga bagi antibiotik lah okay. uh, tapi antibiotik pun uh, dia cuma untuk mencegah penularan lah level 1 uh, level 2 uh, dan uh, dia mengambil masa dalam 48 jam okey okay. uh, so, untuk diaktif untuk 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 pesakit tidak lagi menjangkiti orang lain mm, uh, okay. tapi rawatan itu perlulah diteruskan Uh, Okey, hmm. jadi uh, walaupun ada antitoxin, ada antibiotik, tapi bukankah lebih baik jika anak kita tidak dijangkiti uh, dan hmm. tidak menerima komplikasi difteria. Hmm. Jadi, um, saya sangat um, menyarankan atau menyeru ibu bapa agar um, bawalah anak-anak untuk hmm. um, menerima imunisasi. Hmm. Program ini sudah cantik kita tidak perlu membayar satu sen pun Betul. pergi ke klinik kesihatan dapat lima serangkai enam serangkai sekarang secara, secara ya. percuma jadi apa lagi yang kita fikirkan bukti sudah ada fakta sudah ada dan kenapa kita perlu percaya Menulak, pada eh. daya-daya yang kita tidak tahu dari mana asal usulnya dan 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 vaksin ini dah wujud hampir 100 tahun. Yeah. Jadi saya tak tahu di mana kepincangan di sini. Jadi yeah. untuk ibu bapa di luar sana, uh, saya kita pernah nampak anak-anak yang dibawa ke hospital yang dijangkiti jangkit uh, jangkitan yang berbahaya ini walaupun kita dapat mencegahnya dengan imunisasi yang lebih Betul. awal. Kita nak bacakan sedikit uh, komen daripada media sosial. Uh, yang nak tanya tonsil stones tu ada kaitan dengan difteria ke? Itu satu. Dan kedua, anak saya pernah meninggal penyakit ini umur setahun ini tiga tahun. Ini individu yang pun. sama ini rasanya. Masya Allah. Dia uh, berkongsi pengalaman anak ya dia pernah saya. meninggal uh, sewaktu usia setahun, hmm. umur setahun ataupun tiga tahun, 2017 kot. Okey. Hmm. Uh, dan katanya disebabkan oleh tonsil stones. Okay. Okay. Ada kaitan. Uh, tonsil stones ni uh, kadang-kadang uh, dia kita panggil exudates lah. Hmm. So exudate ni tak semestinya diphteria. Hmm. Ha, so kadang-kadang jangkitan bakteria yang serius juga hmm. boleh kita nampak macam ada keputihan di situ. Hmm. Ha, macam saya cakap lah yang uniknya difteria ni dia adalah selaput yang bila kita cuba buang dia Berdarah. menyebabkan pendarahan. Hmm. Okey, fahaman saya ianya menyebabkan satu keadaan yang sama iaitu blocking. Betul. Hmm. Jadi ha, ya. ianya meninggal mungkin maut disebabkan ya pernafasan sama ada uh, tersekat pernafasan atau komplikasi lain hmm. akibat uh, jangkitan tersekat itu sendiri. Hmm. Ya, Okey tapi ianya adalah benda yang berbeza Ya. Yep, yep. okay. Pencerahan yang sangat-sangat mendalam. Terima kasih banyak-banyak diucapkan kepada Dr. Nur Hidayah Nazah, Pakar pediatrik kita dari Hospital Sultan Abu Al-Rasyid, Universiti Putra Malaysia. Teruskan bersama kita yeah. lain kali jangan malu-malu tahu kita yeah, panggil Terima kasih ya. atas jemputan. <laughs> Baik, terima kasih juga kepada anda semua tapi jangan ke mana-mana, teruskan bersama mm. dengan kami dalam Malaysia hari ini.